Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang keempat untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Thaha. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah kita akan membaca ayat yang ke-17 sehingga ayat yang ke-35. Pendek-pendek ayat ini insyaAllah. Dan surah Thaha seperti yang telah kita pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan tema utama dari surah Thaha adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Allah perintahkan Rasulullah SAW untuk menyebarkan dakwah. Allah suruh Rasulullah SAW untuk bersabar dalam menyebarkan dakwah. Dan Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada Rasulullah SAW bagaimana berdakwah dan bagaimana bersabar dalam berdakwah dengan Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah SAW ayat yang menceritakan tentang nabi-nabi terdahulu, yang dari ayat-ayat itu, dari kisah-kisah nabi-nabi terdahulu, Rasulullah SAW mempelajari akan kepentingan dakwah. Rasulullah SAW belajar akan kesabaran di dalam berdakwah. Surah Thaha juga seperti yang telah kita pelajari, boleh kita bahagi isi kandungannya menjadi 3 bahagian utama. Yang pertama mula dari ayat 1 sehingga ayat yang ke-8. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Al-Quran yang membawa peringatan. Ayat yang ke-9 sehingga ayat 98, Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang mengajarkan kepada kita pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa alaihi salam. Dan ayat 99 sehingga akhir ayat dari surah Thaha, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam majlis ilmu ini seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh angkat tangan dan saya akan persilahkan tuan untuk membuka mikrofon dan boleh bertanya jika soalan yang ditanyakan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Dan tak lupa tuan-tuan dan puan-puan boleh sediakan mushaf Al-Quran kerana kita perlu melihat kepada ayat-ayat yang tengah kita pelajari, dan boleh jadi nanti akan ada ayat-ayat lain dari surah-surah lain yang kita akan merujuk kepadanya untuk kita lebih memahami kandungan dari apa yang tengah kita pelajari ini. Tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir utama yang menjadi rujukan kita di dalam majlis ilmu ini. Ini ayat yang ke-17 sehingga ayat yang ke-35 dari surah Thaha. Kita akan sedikit demi sedikit mempelajari apa yang terkandung di dalam ayat-ayat yang mulia ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Wa dan ma apa? Tilka itu
biyaminika, di tangan kananmu, ya Musa, wahai Musa. Allah bertanya kepada Musa, apa yang dipegang oleh Nabi Musa di tangan kanannya? Sudah tentu Allah Maha tahu. Sudah tak tentu Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang ada di tangan kanan Nabi Musa. Allah Subhanahu wa taala banyak bertanya kepada para malaikat, bukan kerana Allah Subhanahu wa taala memerlukan berita dari para malaikat. Allah Subhanahu wa taala pun akan menyoal kita di akhirat nanti, bukan kerana Allah Maha tahu apa yang kita lakukan semasa kita hidup di dunia. Bahkan Jibril pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan untuk Jibril mengetahui apa jawapan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebelumnya Jibril tidak ketahui. Tapi Jibril bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadikan jawapan itu sebagai ilmu yang dipelajari oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bertanya tentang sesuatu, tak mesti yang bertanya tidak mengetahui tentang jawapannya. Terkadang guru kita pun bertanya kepada kita bukan kerana dia tak tahu jawapan ke atas soalan itu, tapi terkadang hanya kerana guru tersebut ingin tahu adakah muridnya dah faham ataupun belum. Atau terkadang guru bertanya hanya untuk mengambil perhatian dari murid-muridnya agar lebih fokus memperhatikan apa yang tengah disampaikan. Demikian juga itu yang kita fahami dari soalan yang Allah Subhanahu wa taala tanyakan kepada Nabi Musa, bukan kerana Allah Subhanahu wa taala tidak mengetahuinya, tapi Allah Subhanahu wa taala ingin agar Nabi Musa tidak rasa takut ketika Nabi Musa mendengar firman Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala berkata-kata kepadanya. Musa menjawab, qala hiya 'asaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Nabi Musa menjawab, ini adalah tongkatku. Aku bertekan atasnya semasa berjalan dan aku memukul dengannya daun-daun kayu supaya gugur untuk dimakan oleh kambing-kambingku. Dan ada lagi lain-lain keperluanku pada tongkat itu. Kita tengok tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala pada jawapan Nabi Musa ke atas soalan yang Allah Subhanahu wa taala tanyakan tadi. Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Apa itu di tangan kananmu wahai Musa? Tentu soalannya tak panjang dan terfokus kepada satu perkara. Tentu kita tahu jawapan yang tepat ke atas soalan ini adalah tongkat. Jawapan yang ringkas, padat, tepat ke atas soalan ini adalah tongkat. Sebab ditanya, apa itu di tangan kananmu wahai Musa? Jawapan yang ringkas, tepat adalah tongkat. Tanpa perlu ada tambahan perkataan-perkataan apapun. Jika satu perkataan tadi, tongkat, adalah jawapan yang tepat dan ringkas, kenapa Nabi Musa menjawab dengan jawaban yang panjang? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa taala. Mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala adalah satu keseronokan yang besar bagi seorang hamba, bagi seorang manusia. Maka Nabi Musa menggunakan kesempatan itu untuk banyak berkata-kata kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini mungkin yang menjadi satu pengajaran bagi kita kenapa dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat malam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan membaca surah-surah yang panjang. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu bahawa dia tengah berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia tengah berkata-kata kepada Allah, dia tengah membaca firman Allah. Maka meskipun jika dengan membaca satu ayat sudah dikira sebagai membaca Al-Quran, tapi kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu bahawa dalam solat
kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengajarkan kepada kita untuk membaca ayat-ayat yang panjang, untuk membaca surah-surah yang panjang. Maka demikianlah keadaan orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka mahu ungkapkan keseronokan mereka berada dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak zikir, doa dan bacaan Al-Quran. Ini yang Nabi Musa lakukan ketika Allah Subhanahu wa taala berkata-kata kepadanya, meskipun soalannya hanya menuntut jawapan dengan satu perkataan, tapi Musa alaihi salam menjawab dengan banyak perincian seperti ini kerana dia tahu dia tengah berada di tempat yang mulia, dia tengah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Qala hiya 'asaya atawakka'u 'alaiha wa ahushu biha 'ala ghanami wa li fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa. Allah Ta'ala berfirman, campakkanlah ia wahai Musa. Lemparkanlah tongkatmu itu wahai Musa. Fa'alqaha fa'idha hiya hayyatun tas'a. Lalu Musa mencampakkannya, melemparkan tongkat itu. Maka tiba-tiba tongkatnya itu menjadi seekor ular yang bergelak menjalar. Seekor ular yang bergerak dengan laju. Seekor ular besar yang tidak saja diam, tapi bergerak dengan pergerakan yang laju. Qala khudhha wa la takhaf, sanu'iduha sirataha al-ula. Allah berfirman kepada Nabi Musa, tangkaplah, ambillah tongkat yang telah bertukar kepada ular itu. Wala takhaf, dan janganlah kamu takut. Sanu'iduha siratahal ula. Kami akan kembalikan tongkat itu kepada keadaan asalnya. Dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita perincian yang lebih terperinci tentang peristiwa ini. Boleh tuan-tuan dan puan-puan buka mushaf Al-Quran untuk kita melihat sedikit perincian berkaitan dengan peristiwa ini dari ayat yang lain. Kita boleh buka surah An-Naml, ayat 10, surah An-Naml ayat 10, surah 27 ayat 10. Ada pada muka surat 377. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa alqi 'asak, dan lemparkanlah tongkatmu. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jan, dan ketika Musa nampak tongkat itu bergetar, bergerak seperti ular, walla mudbiran walam yu'aqib, maka Musa melarikan diri dan tidak menoleh lagi. Artinya, ketika tongkat tersebut bertukar kepada ular dan ular tersebut bergerak dengan pantas, maka Musa melihat kejadian tersebut, dia takut dan melarikan diri. Musa melarikan diri. Kemudian barulah Allah Subhanahu wa taala berfirman seperti apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, qala khudhha wa la takhaf. Wahai Musa, peganglah kembali tongkat itu. Peganglah tongkat yang telah bertukar kepada ular itu. Wala takhaf, janganlah engkau takut. Sanu'iduha siratahal ula. Kami akan kembalikan tongkat tersebut kepada keadaan asalnya. Maknanya apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah Thaha ini, Allah Subhanahu wa taala ringkaskan dan perincikan di dalam ayat yang lain. Al-Imam Ibn Katsir berkata, ini adalah bukti dari Allah untuk Musa dan mukjizat yang besar. Ini bukti dari Allah untuk Musa dan mukjizat yang besar.
mukjizat yang pada ketika itu hanya Allah perlihatkan kepada Nabi Musa. Dan Nabi Musa sebagai seorang manusia pun, dia sendiri perlu tahu bahwa dirinya adalah benar Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kepada Nabi Musa untuk memperlihatkan mukjizatnya kepada Firaun, kepada orang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah terlebih dahulu memperlihatkan mukjizat besar tersebut kepada Nabi Musa. Kerana boleh jadi jika tidak terjadi seperti apa yang kita baca di dalam ayat ini, ketika tiba-tiba nanti Musa berjumpa dengan Firaun dan melemparkan tongkatnya, tongkat bertukar menjadi ular, boleh jadi jika Nabi Musa tidak tahu tentang peristiwa yang tengah kita baca di dalam ayat ini, boleh jadi pada ketika itu pun Musa takut. Tentu jika Musa takut akan tongkat tersebut, masa berjumpa dengan Firaun, tentu peristiwa sejarah tentang seruan dakwah Nabi Musa kepada Firaun tidak akan jadi sebagaimana yang kita ketahui di dalam Al-Quran. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki perkara yang lain. Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin agar Nabi Musa mengetahui kebesaran Allah sebelum manusia yang lain mengetahui akan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir berkata, ini adalah perkara yang luar biasa. Oleh itu, ia adalah bukti kuat yang tidak boleh dilakukan melainkan oleh Allah. Ia juga merupakan bukti bahwa tiada sesiapa pun yang boleh membawa perkara seperti ini. Tiada sesiapa pun yang boleh mendatangkan peristiwa bentuk keadaan seperti ini, melainkan seorang Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkaitan dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa." Allah bertanya kepada Nabi Musa, apa itu di tangan kananmu, wahai Musa? Sebagian ulama tafsir mengikut kepada apa yang ditulis oleh Imam Ibnu Katsir. Sebagian ulama tafsir berkata, Allah Subhanahu wa Ta'ala bertanya kepada Nabi Musa hanya untuk menarik perhatian Nabi Musa, agar Nabi Musa fokus kepada apa yang nanti akan Allah perintahkan kepadanya. Sama seperti sebagai contoh dalam kelas, terkadang guru bertanya kepada kita tentang sesuatu bukan kerana guru tidak tahu akan jawapan ke atas soalan itu, tapi ingin agar murid-murid yang berada di dalam kelas tersebut fokus dengan apa yang disampaikan oleh guru. Atau pandangan yang kedua, Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan bahwa sebahagian ulama tafsir mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menanyakan soalan ini kepada Nabi Musa untuk menegaskan kepada Nabi Musa apa yang akan terjadi pada tongkatnya. Kamu tengok apa yang akan terjadi pada tongkatmu itu. Kamu tahu bahwa apa yang berada di tangan kananmu itu sekarang adalah tongkat yang engkau ketahui, tongkat yang biasa engkau gunakan dalam keseharianmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mahu menegaskan kepada Nabi Musa bahwa akan ada satu perkara yang luar biasa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala akan jadikan pada tongkat yang asalnya telah pun biasa digunakan dan dikenal oleh Nabi Musa. Qala hiya 'asaya atawakkau 'alaiha. Musa berkata, ini adalah tongkatku. Padanya aku bersandar. Wa ahushu biha 'ala ghanami. Imam Ibnu Katsir berkata, saya menggunakannya untuk menggoncang dahan-dahan pokok supaya daun-daun dari pokok tersebut berguguran untuk dimakan oleh kambing saya, untuk dimakan oleh biri-biri saya. Seperti yang tadi kita sebutkan, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jawaban yang ringkas dan tepat ke atas soalan tadi adalah tongkat. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Apa itu di tangan kananmu wahai Musa? Jawaban yang ringkas, padat, tepat untuk soalan itu adalah tongkat. Tapi ketika Musa memberikan perincian yang banyak ke atas soalan tadi, memberikan jawaban yang panjang ke atas soalan ini,
menunjukkan bahwa ada sesuatu rasa yang tak biasa yang ada pada diri Musa. Boleh jadi keseronokan yang luar biasa ketika dia mendapatkan kurnia dari Allah Subhanahu wa taala untuk Allah berkata-kata kepadanya. Dan tadi kita dah sebutkan pengajaran yang paling besar berkaitan dengan jawaban Nabi Musa terhadap apa yang ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala adalah keseronokan seorang hamba ketika dia tengah berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jika kita tengah solat, kita tengah berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak sepatutnya masa kita tengah solat, kita tergesa-gesa membaca zikir, doa, dan ayat-ayat Al-Quran yang kita baca di dalam solat. Kerana jika kita membacanya dengan laju, dengan tergesa-gesa, boleh jadi ia menandakan kita tak berapa seronok ketika kita berdiri berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Patutnya keadaan kita seperti keadaan Nabi Musa. Soalan yang Allah Subhanahu wa taala tanyakan hanya memerlukan jawapan yang ringkas, tetapi Nabi Musa tahu keadaan bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala adalah keadaan yang mulia, maka dia jadikan kesempatan itu untuk banyak berkata-kata kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia tentu juga mengajarkan kepada kita ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh mengulang-ulang apa yang kita pohon kepada Allah. Kita boleh banyak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Soalan-soalan, doa-doa, permohonan-permohonan yang jika kita minta kepada manusia, tentu manusia akan bosan dengan apa yang kita minta. Jika kita datang ke rumah seseorang, meminta kepadanya bantuan, boleh jadi dia akan memberikan bantuan kepada kita. Tapi jika keesokan harinya kita datang ke orang yang sama, meminta perkara yang sama, boleh jadi dia akan berikan, tapi kali kedua dia tidak akan tersenyum. Jika hari yang ketiga kita datang ke rumah orang yang sama, meminta perkara yang sama, boleh jadi dia tak berikan kepada kita, boleh jadi dia pun tak akan bukakan pintu rumahnya untuk kita. Jika kita asik meminta kepadanya perkara-perkara yang sama. Allah tidak seperti itu. Jika setiap hari, setiap doa, kita hanya berdoa dengan meminta kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Maka bosan bukan menjadi sifat Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan bosan dengan doa dan permohonan kita yang kita ulang-ulang. Allah tidak akan bosan dengan doa-doa kita yang sama. Allah tidak akan bosan dengan pengaduan kita yang banyak. Itu yang kita boleh fahami dari jawapan Nabi Musa ke atas soalan yang ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang hakikatnya hanya memerlukan satu perkataan untuk menjawab soalan itu. Kemudian Allah berfirman, qala alqiha ya Musa. Allah berfirman, campakkanlah ia wahai Musa. Lemparkanlah tongkat yang ada di tangan kananmu itu, wahai Musa. Fa'alqaha fa'iza hiya hayyatun tas'a. Lalu Musa melemparkannya, maka tiba-tiba tongkat itu menjadi seekor ular yang bergerak dengan pantas. Ini bermakna kayu itu betul-betul bertukar menjadi ular besar dan ia bergerak dengan pergerakan yang pantas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita akan sampai kepada ayat yang Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang tukang-tukang sihir Firaun yang mereka pun boleh mengubah tongkat kayu menjadi ular, tapi apa yang perlu kita fahami adalah tongkat kayu yang dimiliki oleh tukang-tukang sihir Firaun bukan tongkat kayu bertukar kepada ular, tapi dengan kepandaian mereka menggunakan silap mata, mereka mampu membuat orang menganggap kayu, tali yang mereka mainkan seakan-akan ular. Maknanya, tukang sihir Firaun tidak mampu menciptakan ular dari tongkat kayu,
yang mampu menciptakan ular dari tongkat kayu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan kita terkeliru dengan mengatakan bahwa tukang-tukang sihir Firaun mampu menciptakan ular yang hidup dari tongkat-tongkat kayu. Yang tepat adalah mereka menggunakan muslihat mereka, mereka menggunakan tipu daya mereka, mereka menggunakan trik-trik mereka, silap mata mereka dengan kayu dan tali-tali yang mereka mainkan yang oleh orang yang melihat dari kejauhan nampak seperti ular yang bergerak. Artinya, tiada ular yang tercipta oleh tukang-tukang sihir Firaun. Yang ada hanyalah silap mata yang menyebabkan orang yang tidak tahu apa yang mereka mainkan menganggap bahwa apa yang terjadi ketika itu adalah tongkat-tongkat kayu bertukar menjadi ular. Hakikatnya, tiada ular yang tercipta, tiada ular yang diciptakan oleh tukang-tukang sihir Firaun. Sedangkan tongkat Nabi Musa adalah sama seperti unta yang Allah Subhanahu wa taala jadikan mukjizat untuk Nabi Saleh, di mana dari batu tercipta unta. Unta yang hidup tercipta dari benda yang mati. Sebagaimana tongkat Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala ciptakan darinya ular yang hidup dan bergerak dengan pantas. Kemudian Allah berfirman, qala khudhaa wa la takhaf, peganglah ia dan jangan takut, sanu'iduha siratahal ula. Kami akan tukar dia kepada bentuk asalnya yang kamu ketahui sebelum ini. Tadi dah kita sebutkan di dalam surah An-Naml perkara yang Allah Subhanahu wa taala ringkaskan di dalam ayat ini. Ayat yang ke-22, wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Dan kepitlah tanganmu di celah lambungmu, niscaya keluarlah ia putih bersinar-sinar dengan tidak ada cacat sebagai satu mukjizat yang lain. Tongkat kayu yang bertukar menjadi ular, perkara luar biasa pertama yang Allah tunjukkan kepada Nabi Musa. Perkara luar biasa kedua yang Allah perlihatkan kepada Nabi Musa adalah cahaya yang memancar dari tangan Nabi Musa. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Musa untuk memasukkan tangannya ke dalam baju yang dia tengah pakai. Masukkan tangannya ke bawah ketiak tangannya untuk kemudian Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada Nabi Musa satu perkara yang luar biasa. Allah Subhanahu wa taala jadikan tangan Nabi Musa terkeluar cahaya sebagai satu mukjizat yang lain. Linuriyaka min ayatinal kubra. Berlakunya yang demikian itu dua mukjizat besar yang Allah perlihatkan kepada Nabi Musa pada ketika itu. Linuriyaka min ayatinal kubra menjadi satu muqaddimah untuk Allah Subhanahu wa taala perlihatkan nanti kepada Nabi Musa mukjizat lain yang jauh lebih besar. Ini ayat yang ke-22. Wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Dan kepitlah tanganmu di celah lambungmu. Atau Allah perintahkan Nabi Musa untuk memasukkan tangannya ke dalam celah pakaiannya. Maaf. Takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Ia akan keluar putih bersinar-sinar dengan tidak ada cacat sebagai satu mukjizat yang lain. Linuriyaka min ayatinal kubra, agar kami perlihatkan kepadamu, wahai Nabi Musa, sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami yang lebih besar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala selepas memperlihatkan kepada Nabi Musa mukjizat yang besar itu, Allah Subhanahu wa taala terus perintahkan kepada Nabi Musa untuk berdakwah
untuk menyebarkan kebenaran yang Allah turunkan kepadanya, untuk menyebarkan agama yang Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepadanya. Allah berfirman, "Idhab ila fir'auna innahu tagha." Pergilah engkau kepada Firaun, sesungguhnya dia telah melampaui batas. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, ia bermaksud, pergilah kepada Firaun, raja Mesir, yang kamu tinggalkan Mesir, melarikan diri daripadanya, dan serulah dia untuk beribadat kepada Allah sahaja, yang tiada sekutu baginya. Perintahkanlah dia untuk berbuat baik kepada Bani Israel, dan jangan menyiksa mereka, kerana sesungguhnya dia telah melampaui batas. Firaun telah melampaui batas, menzalimi dan lebih mengutamakan kehidupan dunia dan melupakan Allah yang Maha Tinggi. Penggunaan perkataan Firaun pada kisah Nabi Musa sebagai gelar untuk Raja Mesir adalah sesuatu yang bertepatan dengan sejarah Mesir. Dan kita semua tahu di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf, di mana Nabi Yusuf dan abang-abangnya adalah nenek moyang kepada Nabi Musa. Di mana dalam kisah Nabi Yusuf, raja yang berkuasa di Mesir tidak lagi dikenal, tidak lagi dinamakan sebagai Firaun. Di dalam surah Nabi Yusuf, Allah Subhanahu wa taala sebutkan gelar raja Mesir ketika itu adalah raja. Gelar kepada raja Mesir pada ketika itu adalah raja. Dan ini maklumat yang tepat sesuai dengan sejarah, di mana pada masa Nabi Yusuf, raja Mesir tidak lagi bergelar Firaun, sedangkan pada masa Nabi Musa, gelar raja Mesir sudah bertukar kepada Firaun. Ini tentunya membuktikan akan kebenaran maklumat yang ada di dalam Al-Quran berbeza dengan maklumat yang ada di dalam Bible. Di mana di dalam Bible ketika menceritakan tentang Nabi Yusuf disebutkan raja Mesir ketika itu juga sebagai Firaun. Tentunya ia adalah kesilapan sejarah. Artinya menunjukkan kepada kita bahwa Al-Quran tiada kesilapan sejarah padanya. Al-Quran menyampaikan maklumat yang bertepatan dengan realiti. Sedangkan kitab-kitab yang ditulis ulang oleh manusia, banyak di dalamnya informasi-informasi, maklumat-maklumat yang tidak bersesuaian dengan sejarah. Kemudian Nabi Musa berdoa dengan mengatakan, Qala Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Nabi Musa berkata, Rabbi syrah li sadri, Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku. Wa yassir li amri, dan mudahkan bagiku tugasku ataupun urusanku. Pada apa yang dibaca oleh Nabi Musa, yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, Musa berkata, Rabbi syrah li sadri. Perkataan Rabbi yang bermaksud Tuhanku, ianya memberikan kepada kita pengajaran bahwa Allah dekat kepada hamba yang berdoa kepadanya. Dalam kita berdoa kepada Allah, boleh kita berdoa dengan mengucapkan Ya Rabbi. Perkataan Ya bermaksud wahai. Rabbi bermaksud Tuhanku. Ya Rabbi bermaksud wahai Tuhanku. Tetapi jika kita gunakan perkataan Ya yang bermaksud wahai, ia memberikan isyarat bahwa Allah yang kita seru jauh dari kita. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita di dalam Al-Qur'an, di dalam surah Al-Baqarah, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Jika hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Allah sudah sebutkan kepada kita bahwa Allah dekat kepada hamba-hambanya yang berdoa. Maka cantik jika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, menyeru Allah dengan menggunakan perkataan Rabbi tanpa menggunakan perkataan Ya yang mengisyaratkan jauh.
Qala rabbi shrah li sadri. Musa berkata, Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku. Lapangkanlah dadaku untukku agar aku menerima apa yang engkau perintahkan ini dengan kesabaran, dengan keikhlasan. Rabbi shrah li sadri. Wa yassir li amri. Dan mudahkanlah urusanku. Mudahkanlah tugasku. Musa berdoa kepada Allah agar melapangkan dadanya pada apa yang Allah tugaskan, pada apa yang Allah perintahkan. Kerana sesungguhnya Allah telah memerintahkannya dengan tugasan yang besar dan urusan yang berat. Nabi Musa meninggalkan Mesir kerana dia telah pun dituduh membunuh orang Mesir. Padahal yang terjadi pada ketika itu adalah Musa mencuba untuk menyelamatkan seseorang. Orang yang terzalimi diselamatkan oleh Nabi Musa alaihissalam. Tapi kerana kekuatan fizikal Nabi Musa menyebabkan orang yang zalim tadi, yang mahu menzalimi salah seorang dari Banu Israel, dipukul oleh Musa yang menyebabkan orang tersebut terjatuh dan mati. Maka Musa pergi keluar dari Mesir. Tentunya ketika Allah Subhanahu wa taala tugaskan Musa untuk kembali ke Mesir dan berdakwah kepada Firaun, tentu kita tahu ia adalah tugasan yang sangat besar. Tugasan yang sangat besar kerana ketika itu Musa tentunya berada dalam keadaan yang dianggap oleh masyarakat Mesir pada ketika itu sebagai seorang penjenayah. Kemudian yang kedua, Musa bukan saja diperintahkan untuk berdakwah secara senyap-senyap, tapi Musa terus diperintahkan untuk menghadap kepada Firaun, untuk berdakwah kepada pemimpin negeri yang menjadi kerajaan yang terbesar pada ketika itu. Kemudian dalam doa Nabi Musa, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan lepaskanlah simpulan dari lidahku, supaya mereka faham perkataanku. Imam Ibnu Katsir menyebutkan satu riwayat yang dikaitkan dengan doa Nabi Musa ini. Imam Ibnu Katsir berkata, ia merujuk kepada apa yang menimpa lidah Nabi Musa semasa beliau kecil, di mana dia diberikan pilihan untuk memilih makanan, sebiji kurma ataupun arang panas, dan dia meletakkan arang yang panas tersebut di lidahnya dan bukan kurma. Maksud dari kisah ini adalah ketika Firaun yang berkuasa ketika itu meragukan akan status Nabi Musa yang masih kecil dan ada keinginan jahat untuk membunuh Nabi Musa ketika Nabi Musa masih kecil, maka orang-orang di istana memberikan nasihat bahwa dia hanya budak kecil. Dia tak tahu apa yang baik, apa yang buruk. Jom kita coba berikan kepada dia makanan dan bara api. Mana satu yang dia akan pilih? Jika dia pilih makanan, mungkin menunjukkan bahwa dia sudah memiliki kecerdasan yang tinggi meskipun baru boleh merangkak. Tapi budak-budak tersebut, Musa ketika masih kecil tersebut, nampak bara api yang menyala lebih seronok dengan benda tersebut dibandingkan dengan buah kurma yang boleh dimakan. Ini kisah yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan kenapa Nabi Musa berdoa dengan doa seperti itu yang merujuk kepada keadaan yang ada pada lisan Nabi Musa. Tapi tentunya apa yang dipohon oleh Nabi Musa dia lebih luas dibandingkan dengan keadaan itu. Maknanya apa yang dipohon oleh Nabi Musa adalah kepandaian untuk berdakwah, kepandaian untuk menyampaikan seruan dakwah, untuk menyampaikan risalah, untuk menyampaikan kebenaran kepada Firaun dengan susunan kata-kata yang boleh memberikan kepuasan kepada orang-orang yang mendengarnya. Maknanya, sebagai seorang pendakwah, ada tuntutan ke atas Nabi Musa untuk berkhutbah, untuk menyampaikan ceramah di hadapan orang ramai. Itu yang tepat, maknanya itu yang lebih
berkaitan dengan wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku, agar pesan yang mahu disampaikan oleh Nabi Musa boleh difahami oleh orang yang mendengar pesanan tersebut, terutama jika yang mendengar adalah Fir'aun. Waj'alli wazira min ahli Harun akhi, dan jadikanlah bagiku seorang penyokong dari kalangan keluargaku, yaitu Harun saudaraku. Harun adalah abang kepada Nabi Musa. Harun lebih tua dibandingkan dengan Nabi Musa. Jika Harun lebih tua, kenapa dalam kita menyebutkan nama-nama Nabi dan Rasul, kita akan sebutkan Nabi Musa sebelum Nabi Harun? Jika Nabi Harun dilahirkan terlebih dahulu dibandingkan dengan Nabi Musa, bukankah sepatutnya disebutkan nama Harun terlebih dahulu, baru kemudian disebutkan nama Musa? Harun adalah abang, Musa adalah adik. Tapi kenapa yang selalu disebutkan adalah Musa wa Harun? Musa diikuti dengan Nabi Harun. Ada beberapa sebab yang boleh kita pahami berkaitan dengan perkara ini. Yang pertama, tentunya kerana Nabi Musa mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala sebelum Nabi Harun mendapatkan wahyu. Musa mendapatkan lantikan yang rasmi dari Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi nabi dan rasul sebelum Nabi Harun dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Nabi Musa adalah nabi yang Allah Subhanahu wa taala lantik sebagai nabi dari kalangan ulul azmi, yaitu nabi-nabi yang diuji dengan ujian yang besar, yang nabi-nabi tersebut bersabar dalam menghadapi ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kerana kemuliaan yang besar yang Allah berikan kepada Nabi Musa, Allah sebut nama Nabi Musa sebelum Nabi Harun. Allah angkat Nabi Musa lebih tinggi dibandingkan dengan Nabi Harun, meskipun semua nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa taala pilih, semua nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan adalah nabi-nabi yang mulia. As-Sawri meriwayatkan dari Abu Sa'id daripada Ikrimah yang berkata bahawa Ibnu Abbas, sahabat Nabi SAW berkata, Harun dijadikan nabi pada saat Nabi Musa dijadikan nabi. Artinya Nabi Musa dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini, dan Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Harun abangnya juga diberikan kemuliaan seperti kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi Musa, dan Allah kabulkan apa yang dipohon oleh Nabi Musa. Itu diantara sebab yang kita menyebut nama Nabi Musa lebih dahulu dibandingkan dengan nama Nabi Harun, meskipun Nabi Harun lebih tua dibandingkan dengan Nabi Musa, tapi Nabi Musa lebih dahulu dilantik menjadi nabi, dan Nabi Musa pun lebih dahulu meninggal dunia dibandingkan dengan Nabi Harun. Ushdud bihi azri wa asyrikhu fi amri. Kuatkanlah aku, kuatkanlah pendirianku dengan sokongannya, dengan bantuan Harun. Wa asyrikhu fi amri, dan jadikanlah dia ikut campur bertanggungjawab dalam urusan ini, berdakwah kepada Fir'aun dan berdakwah kepada Banu Israel. Kai nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira innaka kunta bina basira, supaya kami sentiasa bertasbih kepadamu, memujimu, sentiasa beribadah kepadamu. Wa nadhkuraka katsira, berzikir banyak kepadamu, menyebutmu dengan banyak. Innaka kunta bina basira, sesungguhnya engkau wahai Allah sentiasa melihat dan mengetahui keadaan kami. Pada doa Nabi Musa ini, tentunya Musa menyebutkan tentang kenapa dia mahu agar abangnya Harun mendapatkan kemuliaan ini juga. Selain boleh
membantu memudahkan tugasan dalam berdakwah, juga agar semakin banyak orang yang berzikir kepada Allah, orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, doa Nabi Musa ini cantik jika kita baca, tapi tentunya bukan semua bahagian dari doa Nabi Musa ini boleh kita baca sebagai doa kita. Kerana sebahagian dari doa yang Nabi Musa baca ini ianya tidak berkaitan dengan realiti kita. Kita boleh membaca doa ini sehinggalah ayat yang ke-28. Tak boleh kita sambung bacaan doa ini sehingga ayat-ayat yang selepasnya. Tak boleh kita berdoa kepada Allah, waj'ali waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa asyriku fi amri. Ini tentunya doa yang hanya berkaitan dengan realiti Nabi Musa. Maka kita sering mempelajari bahawa doa yang terbaik memang doa yang ada di dalam Al-Quran, selagi doa tersebut berkaitan dengan realiti diri kita. Jika doa itu tidak berkaitan dengan realiti diri kita, maka ia bukan doa yang tepat untuk kita. Kita boleh membacanya sebagai ayat-ayat Al-Quran. Kita boleh mengamalkan ayat-ayat Al-Quran, membaca apapun surah di dalam Al-Quran. Tapi untuk dijadikan sebagai doa, kita hanya boleh berdoa dengan doa-doa yang berkaitan dengan realiti kita. Kita tidak boleh berdoa agar jika ada sebahagian dari tuan dan puan, ada abang yang bernama Harun misalnya, meminta kepada Allah agar dia dijadikan seorang nabi, tentunya ia bukan perkara yang betul, ia bukan perkara yang tepat, tidak bersesuaian dengan realiti keadaan kita. Maka ini ayat yang ke-17 sehingga akhir ayat yang ke-35. Mujahid berkata, Mujahid adalah seorang tokoh ulama tabi'in, murid kepada sahabat-sahabat Nabi SAW. Beliau berkata, seorang hamba Allah tidak termasuk pada golongan orang yang banyak mengingati Allah, sehingga dia mengingati Allah pada semua keadaan. Dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Berzikir kepada Allah, membaca Al-Quran, dilakukan dalam keadaan berdiri, dilakukan dalam keadaan duduk, dilakukan dalam keadaan berbaring. Barulah orang layak untuk dinamakan sebagai orang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika hanya berzikir dalam keadaan duduk, artinya dia telah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam satu keadaan. Tapi jika keseharian pada semua keadaannya, dalam keadaan dia berdiri, dalam keadaan dia memandu, dalam keadaan dia berjalan, dalam keadaan dia berbaring, sentiasa membesarkan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, barulah ia layak dinamakan sebagai orang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di akhir ayat tadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, innaka kunta bina basira, sesungguhnya engkau sentiasa melihat kami. Ini bermaksud Allah Subhanahu wa taala Maha melihat, Maha mengetahui semasa Allah memilih Nabi Musa dan Nabi Harun menjadi seorang nabi dan rasul. Dan Allah Maha melihat dan Maha mengetahui ketika melantik mereka menjadi nabi, dan Allah Maha melihat, Maha mengetahui ketika mengutus mereka kepada musuhnya, yaitu kepada Firaun. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, banyak pengajaran yang tadi kita ambil dari ayat-ayat yang mulia itu. Di antara pengajaran yang tadi kita sebutkan adalah Allah tidak bosan dengan doa dan pengaduan hamba-hambanya. Nabi Musa ditanya oleh Allah dengan satu soalan yang hanya memerlukan jawaban dengan satu perkataan. Tapi Musa banyak menyebutkan kata-kata sebagai jawaban yang menunjukkan kepada kita bahawa jika kita berdoa kepada Allah, jika kita tengah berdiri di hadapan Allah, maka ia adalah masa yang sangat tepat untuk kita memperbanyak bacaan-bacaan. Dalam solat, kita tentunya akan banyak membaca ayat-ayat Allah, banyak berzikir dan banyak berdoa. Yang kedua,
tugasan untuk berdakwah adalah tugasan yang berat. Maka berdakwah adalah tugas. Berdakwah bukan satu kerjaya. Berdakwah adalah kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para nabi dan Allah perintahkan kepada kita. Dalam kehidupan ini banyak orang yang ada kepandaian dalam mengajar, tapi tugasan dalam berdakwah bukan saja ada pada orang-orang yang pandai untuk mengajar. Kerana berdakwah bermaksud menyeru. Terkadang orang-orang yang tidak pandai dalam mengajar ilmu memberikan kesan yang lebih besar dalam menyeru kebaikan. Orang yang bekerja sebagai manajer di satu syarikat, ketika dia menyeru orang untuk solat, boleh jadi kesannya adalah lebih besar dibandingkan dengan seruan solat dari seorang imam yang berada di masjid. Maknanya, kepandaian seseorang untuk menyampaikan ilmu berbeza dengan kepandaian seseorang untuk menyeru. Maka menyeru untuk solat, menyeru untuk melakukan amal kebaikan bukan sahaja tugas dari guru-guru, bukan sahaja tugas dari ustaz-ustaz, tapi ia adalah kewajiban yang Allah perintahkan kepada kita semua. Kewajiban tersebut bermula dari para nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Dan dari ayat-ayat tadi kita juga mempelajari bahwa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang dilakukan oleh para nabi, di mana Nabi Musa dalam doanya mengatakan kai nusabbihaka katsira wa nazkuraka katsira, supaya kami banyak bertasbih kepadamu dan banyak berzikir kepadamu. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ini yang boleh saya kongsikan dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari ada kebaikan dan manfaatnya. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Syukran, jazakumullah khairan.